Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua warga SK Dato' Haji Baginda. Alhamdulillah, hari ini adalah 16 September iaitu Hari Malaysia bagi negara kita. Alhamdulillah, sekolah kita telah dapat membuat sambutan Bulan Kebangsaan pada yang lepas dan hari ini adalah merupakan penutup bagi Bulan Kebangsaan iaitu pada Hari Malaysia. Pertamanya, saya ingin mengucapkan tahniah. Setinggi-tinggi tahniah kepada panitia sejarah dengan kerjasama Persakaan Zabah serta panitia-panitia lain di sekolah kita telah berjaya menjalankan berbagai aktiviti sepanjang Bulan Kebangsaan yang lepas. Okay. Dan cikgu juga ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada murid-murid yang sangat memberi kerjasama melibatkan diri dalam aktiviti yang telah dijalankan dan juga penghargaan kepada semua murid yang telah berjaya dalam setiap pertandingan yang diadakan. Semoga sambutan hari Bulan Kebangsaan dan juga sambutan Hari Malaysia yang kita raikan ini dapat menambahkan rasa semangat, menambahkan semangat, menambahkan rasa cinta kita semua terhadap negara kita. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Rahim Syukur Kemalmanza. Saya dari Sekolah Kebangsaan Dato' Haji Baginda. Saya akan menyanyikan lagu Bantul Merdeka. Ingin menunaikan sumpah dan janji.